Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alal dini kullihi walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir, wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Amma ba'du. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Setinggi syukur kita rafa'kan, kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala kurniaan ni'mat, rahmat, ruang, peluang, kesempatan yang masih dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke atas diri kita sehingga detik waktu pada malam ni. Allah masih izinkan kita, Allah bagi kekuatan kepada kita untuk datang ke surau ni, untuk berhimpun dalam surau ni, bagi kita mengisi slot sempena kita nak menyambut Al-Isra' wal-Mi'raj yang pernah berlaku kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pertamanya, terima kasih kepada Al-Fadil, sahabat saya daripada dulu penjara Jawi, kemudian mai ke penjara Rehman sini, masih ikut lagi sampai sini. Jadi alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak Ustaz Firdaus. Seterusnya, Ketua Jabatan Imam Bilal Siak, Muslimin Muslimat, Mukminin Mukminat, anak-anak syurga. Seterusnya, tuan-tuan yang dirahmati dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sepatutnya katanya berdua semalam, tapi hari ni tengok kerusi ada satu macam kena scam Jadi insya-Allah, tapi katanya ada selingan dengan qasidah dengan selawat. Jadi insya-Allah, mudah-mudahan perhimpunan kita malam ni mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak sambut satu kerakyatan ataupun hari kebesaran Islam, iaitu lah sambutan Al-Isra' wal Mi'raj baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana sebelum daripada Allah Subhanahu Wa Taala jemput Nabi, Allah hantar malaikat, Allah hantar kenderaan yang namanya Buraq, yang berasal daripada kalimah Barqun. Barqun maknanya kilat. Sebab tu Buraq ni perjalanan dia sangat laju, sejauh mata memandang, sekelip mata. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, maka Allah hantar hayawan yang istimewa, yang special ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, Allah hantar Jibril alaihi salam, dan ada juga riwayat mengatakan bersama dengan Jibril itu adalah malaikat Israfil, yakni kiri dan kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, escort Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk jemput Nabi yang pada ketika itu berada di Masjidil Haram. Nah, sebagaimana dalam firman Allah Subhanahu wa taala, ustaz baca ada apa tadi? Belum ni? Kau tengok Quran buka dah tadi. Belum ni. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Isra, kan, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Nah, ayat ni boleh kata semua orang hafal sebab dia cerita tentang perjalanan Isra' Mi'raj baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah menyatakan subhanalladzi, maha suci Allah. Nah, maha suci Allah Subhanahu wa taala, alladhi asra bi 'abdihi, yang telah memperjalankan hambanya. Siapakah hambanya itu? Yaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
bila waktunya Allah nyatakan lailan bukan naharan, iaitu pada waktu malam bukan waktu siang. Ha kan, sebab tu kita lah ni pun kalau jalan jauh-jauh ni berjalan malam seronok. Nah kan, macam Allah lipat bumi tu dia tak rasa jauh sangat. Nah, Allah jemput Nabi ni pada waktu malam, nahar apa ni lailan pada waktu malam, bukan sepenuh malam tapi hanya sebahagian daripada malam sahaja. Kan sebelum subuh Nabi dah sampai dah di Mekah, sampai dah di Masjidil Haram sebelum subuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, Allah perjalankan Nabi, Allah hantar Jibril. Nah, Allah hantar Buraq untuk jemput Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya Nabi bukan mai sendiri macam dengan saya mai tadi, mai sendiri. Kan bawa kereta sendiri, mai sendiri, kalau jam lampu merah pun kena tunggu. Ada tak? Nah, dia macam kalau kita nak pergi mana-mana polis mai jemput kita tu, naik kereta polis tu. Ada lampu pula kat atas. Kira kemahal. Kan kira jam pun boleh jalan lagi. Kan? Kira hebatlah. Sebab Allah jemput Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, minal Masjidil Haram, daripada Masjidil Haram. Semua orang tahu masjid yang paling mulia atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Ha kan, solat dalam masjid ni tak sama dengan solat di tempat lain. Ha kan, Masjidil Haram di bumi Mekah. Ilal Masjidil Aqsa, ke Masjidil Aqsa di bumi Palestin. Dan juga Masjid Al-Aqsa inilah merupakan kiblat pertama umat Islam. Ha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, kalau kita tengok segi logik dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Masjidil Haram nak pi ke Masjidil Aqsa di Palestin ni jaraknya 1200 km lebih. Masya-Allah jauh. Kan kalau naik unta zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, ambil masa lebih kurang 40 hari baru sampai. Baru Isra. Belum lagi Mi'raj. Nah. Sebab tu kalau setakat dok fikir dengan akal saja, dia rasa macam benda ni ish. Betul ke? Ha. Kan? Ha, tapi inilah mukjizat yang berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Isra jarak tu kita kata 1200 km lebih, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tapi Allah boleh buat benda ni berlaku kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, tak pelik pun, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, tak pelik. Bahkan hari ni pun kalau lah kita kata ada seekor semut duduk di sebelah sini ni, duduk dekat surau kuartus penjara ni contoh, tiba-tiba esok pagi dia sampai dekat Johor. Kan dia habaq kat kawan dia. Kawan dia tanya hamai pada mana, dia tembak pada Pening. Kawan dia dengar macam tak percaya. Tapi dia kata, aku sebenarnya tumpang satu orang duduk dalam poket dia. Dia ni duduk di Pening semalam. Dia nak main Johor, aku duduk dalam poket dia. Kan? Tumpang dia. Tu yang boleh sampai Johor tu, esok pagi sampai Johor. Kalau dia nak main sendiri, dia berjalan sendiri, tak sampai lagi. Tak sampai lagi, tambah semut nak berjalan sini, pergi situ pun puas dah. Lambat. Ha, sebab dia tumpang orang, dia boleh sampai. Ha, kan, kalau dia pergi sendiri mungkin kita tak bohong ni, tak betul ni kan. Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah perjalankan Nabi, Allah jemput Nabi, Allah hantar kenderaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, walaupun kita nampak macam dengan jauh ni ustaz, salli ala sayyidina Muhammad, tak pelik dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Ha, kita panggil benda yang mencari adat. Kan? Ha, benda yang mencari adat. Jadi Allah jemput baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersiar-siar. Dan perkara ni dalam kitab sirah dikata berlaku pada tahun ke-11. Tahun ke-11 Allah muliakan, tahun ke-11 Allah muliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan peristiwa Isra dan Mi'raj. Sebelum Allah Subhanahu wa taala jemput Nabi, Allah bawa Nabi bersiar-siar ni, Allah uji Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kewafatan Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid. Nah, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat dikasihi oleh Nabi. Satu orang isteri yang banyak bantu perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Segala harta bendanya nah disumbangkan untuk jalan dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi berada di Gua Hira,
Nabi didatangi oleh Jibril. Balik Nabi SAW dalam keadaan menggigil badan Nabi. Sebab tak pernah jumpa dengan Jibril. Siapa yang tenangkan Nabi? Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Dia tenangkan Nabi SAW. Tetapi sebelum berlakunya Isra' ni, Allah uji, Allah ambil isteri yang dikasihi oleh Nabi SAW, Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid, wafat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sedih tak? Sedih Nabi SAW. Nah, Nabi ni walaupun seorang Nabi, seorang Rasul, tapi tetap ada perasaan macam kita. Ketika mana wafatnya anak Nabi SAW, Ibrahim, Nabi SAW nangis. Macam kita juga nangis. Nah, cuma Nabi ni Allah angkat jadi Rasul, utusan Allah, terima wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun perasaan tetap ada macam kita. Allahumma salli ala Muhammad. Bila diuji dengan kewafatan Sayyidatuna Khadijah, kemudian Allah uji lagi dengan satu orang kematian. Insan yang Nabi tumpang kasih selama hayat Nabi. Sebab Nabi lahir ke dunia, Nabi ni lahir sebagai anak yatim. Nabi tidak pernah merasai kasih sayang seorang ayah. Ketika Nabi duduk dalam kandungan ibu Nabi, ayah dan Nabi SAW sudah pun wafat, sudah pun meninggal dunia. Nabi lahir ke dunia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tak pernah rasa kasih sayang seorang ayah yatim. Maka Nabi tumpang kasih sayang daripada bapa saudara Nabi SAW, iaitulah Abu Talib, bapa saudara Nabi SAW, yang menjaga Nabi, yang mempertahankan Nabi SAW. Ketika mana diganggu oleh musyrikin Quraisy, yang mempertahankan Nabi adalah Abu Talib. Tapi pada tahun sebelum Isra' Mi'raj, Allah jemput Abu Talib. Dan Nabi sangat sedih kerana Nabi tidak berjaya untuk mengislamkan, akan mengajak Abu Talib kepada agama yang dibawa oleh Nabi SAW. Dan Nabi tak berjaya, dan lagi bertambah sedih Nabi SAW. Nah, sehingga Allah kata dalam Quran apa dia? Innaka la tahdi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha. Kata Allah, sesungguhnya kamu kata Allah, wahai Muhammad, tidak dapat memberi hidayah kepada orang yang kamu kasih, orang yang kamu sayang. Kamu tak boleh bagi hidayah. Nabi tak boleh bagi hidayah, apatah lagi kita. Kita ustaz, kita tok guru, kita tok imam, kita alim ulama, kita tak boleh bagi hidayah. Kita cuma boleh mengajak orang kepada kebaikan. Kita buat program ni tuan-tuan, kita panggil orang mai. Tapi kita nak bagi hidayah ke orang tuan-tuan, tak boleh. Sebab Nabi sendiri pun tak boleh bagi hidayah kepada orang yang Nabi kasih pada waktu tu, iaitulah Abu Talib. Nabi sangat sayang kepada dia. Ketika dia hampir dengan kematian, Nabi masuk dalam bilik, Nabi pujuk dia. Nabi kata, aku jadi saksi di hadapan Allah nanti. Tuan-tuan, akhirnya Nabi tak berjaya untuk memberi hidayah. Sebab hidayah itu milik Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kata kat Nabi, innaka la tahdi man ahbabta. Engkau tidak boleh memberi hidayah kepada orang yang kau kasih, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Walakin Allah yahdi man yasha. Akan tetapi yang dapat memberi hidayah itu, kata Allah Subhanahu Wa Taala, siapa dia? Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang dapat memberi hidayah kepada sesiapa yang dia kehendaki. Tapi kita kena cari hidayah. Kan, cari hidayah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab tu kita ni semakin hari bukan semakin muda tapi semakin tua. Dan kalau tuan-tuan tengok pun, nah, dalam sirah dan sebagainya, para rasul, para nabi, Allah angkat mereka ni jadi rasul pada usia mereka 40 tahun. Sebab apa? Sebab kata ulama, 40 tahun ni adalah usia kematangan satu orang manusia. Matang kita ni 40 tahun. Sebab tu bila dah cecah umur 40 tahun ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kata Imam Ibn Kathir, nah, kita kena memperbaharui taubat, kena banyak dah bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tak boleh duduk lalai, duduk seronok lagi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, tak solat lagi, tak tutup aurat lagi, duduk buat maksiat lagi. 40 tahun dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Sepatutnya kita berubah dah, berhijrah dah. Dan kata Imam Ibn Kathir lagi, bila masuk umur 40 tahun ni, nah, kita kena dekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat yang dirahmati, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kalau kita tengok satu lagi peristiwa yang berlaku sebelum daripada Allah Subhanahu wa ta'ala jemput baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Al-Isra wal Mi'raj, iaitulah bagi Allah Subhanahu wa ta'ala bawa ataupun Nabi sallallahu alaihi wasallam bawa diri ke Taif. Nabi hijrah ke Taif, pi Taif untuk minta pertolongan dan juga bantuan di sana. Tetapi kita tengok dalam kitab sirah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ke Taif, Nabi menghadap kabilah Saqif. Nabi bawa satu orang teman. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi bawa satu orang teman namanya Zaid bin Harisah bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi mereka tolak permintaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi nak minta pertolongan, Nabi nak minta bantuan daripada mereka. Depa tolak ni rad dan qabihan, tolak dengan cara yang keji, dengan cara yang buruk. Depa baling batu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga mengalir darah sampai pada urat keting Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berdarah mengalir sampai kaki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Harisah yang bersama dengan Nabi pada waktu tu menjadi benteng, cuba untuk menghalang batu daripada kena Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia juga pada waktu tu luka di kepalanya, berdarah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, jangan kata sahabat ni tak pertahankan Nabi. Sahabat-sahabat cukup sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sayang mereka ni, mereka buktikan pada waktu dan ketika tu. Sebab tu tuan-tuan tengok dalam perang, ibu-ibu tengok dalam perang, sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad, nah, mereka menjadikan tubuh badan mereka tu sebagai perisai, sebagai benteng untuk mempertahankan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka buktikan kepada Nabi. Kalau kita hari ini kita sabar, kita sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, apa tanda, apa bukti kita cinta kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sebab bila sebut cinta, bila sebut sayang, dia mesti ada tanda, dia mesti ada bukti dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, kita sayang orang atas dunia ni pun ada tanda dia, ada bukti dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bagaimana kalau kita kata kita sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nah, jadi tunjuklah bukti kecintaan kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setidak-tidaknya tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setidak-tidaknya tanda kita kasih sayang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, paling tidaklah tuan-tuan, banyaklah kita menyebut nama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyaklah sebut nama Nabi, banyaklah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawat ni sangat special. Tu Nabi kata, man salla alayya wahidatan, barang siapa yang selawat ke atas aku sekali, Allah selawat ke atasnya 10 kali. Confirm dah tu. Rahmat Allah, keampunan Allah kita dapat dengan selawat atas kekasih Allah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, jangan jadi macam survey yang mereka buat kat Turki tu. Bila suruh selawat, tak erti nak selawat. Ish, agak-agak kalau buat kat tempat kita macam tu, tuan-tuan. Kan? Pi dekat pasar malam, pi dekat mall. No? Buat spontan. Suruh orang Islam ni selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agak-agak ada tak yang tak erti nak selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kalau ada tuan-tuan, kalaulah ada, maka akan jadi satu tanda tanya kepada kita. Pertama, dia tak boleh selawat. Kedua, tanda tanya pada kita apa dia? Adakah dia tidak solat?
Sebab solat dalam solat, antara rukun dalam solat adalah salawat ke atas Nabi. Kalau orang tu tak boleh selawat, jadi tanda tanya kat kita, adakah dia ni tak solat? Sedangkan solat itu kata Nabi, as-salatu imaduddin. Solat itu kata Nabi, tiang agama. Faman aqamaha, barang siapa yang mendirikannya, mendirikan solat, kata Nabi, dia telah mendirikan agamanya. Waman tarakaha, barang siapa meninggalkannya, kata Nabi, faqad hadamaddin, maka dia telah meruntuhkannya, meruntuhkan agamanya. Orang yang solat, dia dirikan agama. Orang yang tak solat, Nabi kata dia runtuhkan agama. Bukan runtuh surah, bukan runtuh masjid, runtuhkan agama. Betapa mulianya solat. Sebab tu Allah nak bagi solat kat Nabi ni, Allah jemput Nabi. Kalau dalam hal-hal lain, Allah guna malaikat, perantaraan malaikat, Jibril. Tapi solat, Allah jemput Nabi SAW direct. Allah bagi solat ni special. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, ibu-ibu, ayah-ayah, anak-anak muda, anak-anak syurga yang dirahmati, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Nah. Sebab tu selawat ni salah satu daripada tanda kita cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyakkanlah selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam solat wajib kena selawat. Tak selawat tak sah sembahyang kita. Tidak selawat Allahumma salli ala Muhammad. Wajib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah. Begitu mudah Allah nak bagi pahala kepada kita. Dalam selawat juga kita tengok Allah mulakan dengan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah kata sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat ke atas Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, hei orang-orang yang beriman, kata Allah, sallu 'alaihi, berselawatlah kamu ke atasnya. Nah, selawatlah kamu ke atasnya, sallu alaihi wasallimu taslima. Selawatlah kamu ke atasnya, ucaplah salam ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Jadi insya-Allah sebelum saya nak teruskan, saya nak ajak semua untuk selawat dulu. Boleh tak? Boleh tak? Insya-Allah bagi bergemar sikit surau ni kan. Saya dok main ni fikir kat mana kiblat ni. Kan, dok naik kot tu kan, takut dah naik wall bagi. Kan, jadi insya-Allah. Kita selawat sama-sama. Saya sebut, tuan-tuan ikut, puan-puan ikut, adik-adik ikut. Kali ketiga kita buat sama-sama. Insya-Allah boleh? Insya-Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kali ni semua kita buat sama-sama bagi bergemar surau kita ni, insya-Allah sebagai tanda kita ni rindu, cinta, kasih kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh? Insya-Allah. Sama-sama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Nah, Allah selawat kat Nabi, malaikat selawat kat Nabi, takkan kita yang mengaku umat Nabi rasa berat mulut untuk selawat kepada Nabi.
Kalau tak mau selawat, Nabi kata orang tu orang yang kedekut. Nak selawat dekat Nabi ni tak perlu bawa keluar duit. No? Tak perlu kita bayar. Free je selawat kat Nabi ni. Bahkan ibu-ibu, puan-puan yang uzur sekalipun dalam syarak ni boleh selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebegitu mudah Allah nak bagi ini pahala. No? Sebab tu Nabi kata orang yang al-bakhil, yang kedekut, kata Nabi. Alladhi man zukirtu 'indahu falam yusalli 'alayya. Orang yang bakhil, kata Nabi, apabila disebut namaku di sisinya, dia tidak salawat ke atas aku. Siapa kata kedekut ni? Nah? Nabi. Nabi kata orang yang kedekut, bila nama aku ni disebut, disebut Muhammad, Muhammad, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, dia tak sambut. Dia tak sebut, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang ni kedekut, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam mana kita nak jadi umat Nabi yang di akhirat nanti layak untuk dapat syafaat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kita duk minta doa, Allahumma ja'alna min ahli syafa'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikan kami orang yang layak mendapat syafa'atmu di akhirat nanti. Kita duk minta nak dapat syafa'at Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti. Tapi kita rasa berat untuk selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita duk atas dunia ni tak pernah lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tak pernah. Yang kita duk baca dalam kitab aja, ustaz duk cerita wajah Nabi macam ni, suara Nabi macam ni, penampilan Nabi begini, akhlak Nabi begini. Sehingga akhlak Nabi ni, orang tanya Sayyidatuna Aisyah akhlak Nabi. Sayyidatuna Aisyah kata apa? Kana khuluquhul Quran. Adalah akhlak Nabi itu seperti Al-Quran. Quran ni sempurna kan? Begitulah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, sempurna akhlak Nabi. Sebab tu kita ni kena jadikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh. Nah, kita tak dunia tak pernah jumpa Nabi. Teringin ni nak jumpa Nabi, nak tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu ada orang nak jumpa dalam dunia nyata macam ni, kita tak dapat jumpa dah. Yang dapat jumpa ni sahabat. Sahabat ni mereka jumpa dengan Nabi, mereka beriman dengan Nabi, mereka kasih kepada Nabi, mereka ni ada yang sempat pegang Nabi, sentuh Nabi, salam dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada juga yang sempat jumpa Nabi tapi tak beriman kepada Nabi. Mereka tolak Nabi. Yang tu tak dinamakan sahabat. Contoh macam bapa saudara Nabi yang namanya ada dalam Al-Quran. Siapa dia? Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahabin wa taba. Allah kata celakalah kedua belah tangan Abu Lahab. Pasal apa Allah kata kat dia celaka? Sebab ketika mana Nabi SAW himpunkan mereka pada waktu tu di Bukit Safa untuk ajak mereka kepada kebenaran, kepada agama Allah. Antara manusia yang kata kepada Nabi celaka adalah Abu Lahab. Dia kata kepada Nabi, dia kata apa? Taballaka ya Muhammad, celaka kamu wahai Muhammad. Alihadha jama'tana, adakah sebab ni kamu impunkan kami atas Bukit Safa ni? Kamu nak ajak kami supaya beriman dengan Tuhan kamu? Dia kata, taballaka, celaka kamu wahai Muhammad. Allah balas balik, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Celakalah kedua belah tangan Abu Lahab. Sebab dia telah menyakiti kekasih Allah Subhanahu wa taala, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi kita tak dapat berjumpa. Secara nyata tak boleh berjumpa. Ada orang Allah bagi kemuliaan kepada mereka boleh berjumpa dengan Nabi dalam mimpi. Dalam mimpi dapat bertemu dengan Nabi. Apa amalan dia ustaz? Wallahu a'lam. Mungkin dia banyak selawat kat Nabi. Dia banyak hidupkan sunnah Nabi, cintanya sangat dalam kepada Nabi. Wallahu a'lam, tak tahu. Tapi ada mereka ni Allah pilih untuk mimpi berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita belum lagi kot. Nah, tapi ada cerita tu nak mimpi jumpa dengan Nabi. Tapi setidak-tidaknya kita minta satu lah. Sekalipun atas dunia ni tak berjumpa secara nyata,
secara jaga. Dalam mimpi pun belum tahu kita jumpa ataupun tidak, tapi satu kita berharap di akhirat nanti kita dapat bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi duduk tunggu kita kat telaga Al-Kautsar. Nah, sebab tu ada kasidah, dia kata, pendek kasidah ni, asal panjang saya ambil pendek kasidah ni. Dalam TikTok pun ada kan. Kurniakanlah dapat melihat wajah mulia Nabi Muhammad di dalam mimpi walau sesaat, agar rindu kami terubat. Kurniakanlah dapat melihat wajah mulia Nabi Muhammad di dalam mimpi walau sesaat, agar rindu kami terubat. Jejakkanlah kaki kami ke bumi berkah tanah suci, agar dapat ziarah Nabi, beribadah di taman syurgawi. Ada orang yang duk pi Madinah kan, sebab apa antaranya? Sebab nak ziarah Nabi. Jasad Nabi duduk di bumi Madinah, di Masjid Nabawi. Sebab rindu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada lagu lagi ustaz, ada rindu Madinah ke? Lagu apa malam ni? Rumah Abah Rasul. Ha, ada lagu ni saya pun nak dengar juga. Ha? Sekali ya. Tak apa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi insya-Allah tuan-tuan, saya bagi lelban kat ustaz video dulu insya-Allah. Ha? Okay. Jadi insya-Allah sallallahu alaihi Muhammad, mahabbah rasullah. Tak apa, lagi kita dengar. Ah, duk simpan suara. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat, mukminin mukminat dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dan dalam Quran Allah Subhanahu wa taala nak mengingatkan kita tentang firman Allah Subhanahu wa taala supaya kita jadi orang yang sallallahu alaihi sayyidina Muhammad, orang yang berjaya. Ah kan? Orang berjaya ni bagaimana? Maka Allah Subhanahu wa taala dalam Quran Allah kata qad aflaha man tadhakka. Ni surah ni nanti mai Ramadan duk dengar. Surah Al-A'la kan, imam duk baca. Nah, Allah kata qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fa shalla. Allah kata apa dia ni? Sesungguhnya berjayalah orang-orang yang setelah menerima peringatan itu, kata Allah, berusaha membersihkan dirinya. Bila dapat peringatan, dia usaha untuk bersihkan diri dia. Nah, yakni dengan apa? Dengan buat taat kepada Allah, dengan siapkan amal yang soleh untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini orang berjaya, kata Allah Subhanahu wa taala, sampai peringatan dia bersihkan diri dia. Ni hati kita. Kadang-kadang kita ni pun duk terasa, pasal apa lah kita ni hati ni keras sangat. Nah, tengok orang meninggal pun tak rasa apa. Tengok orang mati pun tak rasa apa. Aku rasa isagi aku mati pula. Tempat saya pagi tadi ada seorang abang ni. Biasa kalau saya kuliah kat Alma Jaya tu, kalau dia tak ada kuliah tempat dia, dia pi. Pagi tadi orang isteri saya sendiri, dia kata ada accident. Orang dia kata orang kampung Alma. Dia kata abang kenal kot. Tak tengok gambar ni. Dia tunjuk gambar kali tadi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Memang kenal. Sebab kalau tak ada kuliah di tempat dia, dia kan pi tempat saya. Dan dia ni orang suka sedekah. Nah, Allah takdir meninggal pagi tadi tuan-tuan, accident. Langgar belakang lori. Sihat tu tuan-tuan. Tu saya kata mati ni tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, perempuan sekalian. Nah. Dia bukan nanti kata kita sakit dak. Bukan nanti kata kita ni dah tua dak. Ya? Sebab yang muda pun mati, yang sihat pun mati. Sebab itu syarat kepada mati ni bukan sakit, bukan tua, tapi syarat kepada mati ni adalah hidup. Orang hidup pastikan mati. Macam tadi tuan-tuan sihat elok meninggal dunia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab tu mati ni dia tak pernah lupa kita. Kita je kadang-kadang lupa pada mati. Kita je kadang lupa pada mati. Mati tak pernah lupakan kita pun. Hatta Allah abang duduklah di sebalik tembok yang kukuh sekalipun, kata Allah, mati tu pastikan mendapatkan kamu. Benda ni kita tengok dengan mata kepala kita tuan-tuan, perempuan sekalian. Tu orang orang lemah dalam lautan, dalam laut tuan-tuan. Bomba cari tak jumpa, jabatan penyel apa ni, pertahanan awam cari tak jumpa tuan-tuan. Bila mereka jumpa mati. Maknanya apa? Mati cari jumpa.
Mati jumpa dulu dia. Nah, baru bomba jumpa. Kan? Mati cari jumpa. Duk lautan tuan-tuan. Sesat lautan. Orang cari tak jumpa. Mati cari jumpa. Tu Allah abang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, kita mungkin lupa mati. Tapi mati tak pernah lupakan kita. Sebab itu tuan-tuan. Buatlah persiapan untuk hari lepas kita mati. Siapa untuk hari tua pun tak apa. Tapi jangan lupa persiapan untuk hari lepas kita mati. Sebab tua ni tak semua orang akan jumpa. Saya belum tentu sampai usia tua. Ustaz Fidaw belum tentu sampai usia tua. Tuan-tuan, puan-puan yang dah sampai usia tua ni, alhamdulillah. Nak tapi mati, semua orang akan jumpa. Semua orang akan jumpa. Tua ni tak semua orang akan jumpa. Tapi mati, semua orang akan jumpa. Sebab tu buatlah persiapan untuk diri kita selepas kita mati nanti. Allahumma salli ala Muhammad. Nah, sebab tu Allah kata telah berjayalah orang yang menerima peringatan, kata Allah Subhanahu wa taala, dia usaha untuk bersihkan dirinya dengan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Antaranya tuan-tuan, hati kita. Kita nak masuk Ramadan ni. Nah, sebab tu ada ulama sarankan kita berzikir. Rabbighfirli warhamni wa tub 'alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub 'alayya. Boleh sama-sama tuan-tuan. Mendidik kalau ikut lagi tak boleh ingat insya-Allah. Sama-sama insya-Allah. Rabbighfirli warhamni wa tub 'alayya. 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 Wahai Tuhanku, ampunkan dosa-dosaku. Wahai Tuhanku, rahmati aku. Wahai Tuhanku, terimalah taubat aku. Kita nak jumpa satu bulan pesta ibadah. Bulan yang pahalanya tak sama dengan sebelah bulan lain. Hebat bulan ni, penghulu sekalian bulan. Bulan Ramadan. Ibadat semua Allah ganda pahala. Sebab tu kita kena keliarkan dah dosa-dosa kita ni. Kena banyak minta ampun kepada Allah, kena banyak istighfar, kena banyak taubat kepada Allah supaya hati kita bersih. Insya-Allah akan menjadikan kita ringan untuk melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila hati kita bersih, kita boleh menangis di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ni tuan-tuan ibu-ibu sekalian, kita nak menangis di hadapan Allah ni, dalam doa kita nak menangis ni berat. Pasal apa? Dosa. Dosa kita, kita biar dosa ni bersarang dalam hati. Lama dah. Jadi kita kena usaha untuk bersihkan. Kedua, kata Allah Subhanahu wa taala, wa dzakara asma rabbih fa shalla. Apa Allah kata ciri yang kedua orang yang berjaya ni? Dan menyebut-nyebut dengan lidah dan hatinya akan nama Tuhannya. Bukan sekadar sebut dengan lidah sampai ke hati ni. Nah, bila kita munajat dengan Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, tubna ya Allah, tubna ya Allah, wa raja'na, wa raja'na, wa raja'na ya Allah, wa nadimna, wa nadimna, wa nadimna ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah. Tuan-tuan, sebut nama Allah,
dengan mulut, dengan lidah dan juga dengan hati ni. Allah kata, biar sampai kita rasa ni, kita duk minta lepas solat, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Kita faham dah kita minta apa kat Allah tu. Kita minta, ya Allah, bebaskanlah aku, selamatkanlah aku daripada api neraka. Bukan minta dengan mulut, sampai ke hati ni kita minta. Sebab tu Nabi kata, orang yang beramal dengan wirid ni, dengan zikir ni, lepas subuh 7 kali, lepas maghrib 7 kali, andai dia meninggal lepas subuh, Allah bebaskan dia, selamatkan dia daripada api neraka. Dia meninggal lepas maghrib, Allah selamatkan dia, bebaskan dia daripada api neraka. Beramal dengan zikir ni, dengan wirid ni, tuan-tuan, dengan hati dan lisan dia. Allahumma salli ala Muhammad. Sayang Nabi tu nak selamatkan kita, tapi kita tak ambil, kita tak indah. Nabi duk pesan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu tuan-tuan, ibu-ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah dalam Quran, Allah kata apa? Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allah, tubu ila Allah taubatan nasuha. Hei orang yang beriman, kata Allah, bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat nasuha. Allah seru, hei orang yang beriman. Kita rasa kita beriman tuan-tuan, mau tersentuh hati ni. Allah kata bertaubatlah kamu kepada Allah. Allah suruh kita bertaubat, taubat yang sebenar-benar taubat. Allah nak bagi ni'mat, Allah nak bagi syurga di akhirat. Allah suruh kita bertaubat, kita buat dek juga, tak mau taubat juga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab tu Allah ba'la ayat ni, bal tu'thiruna alhayatad dunya. Setelah Allah bagi tips, orang yang berjaya ni, orang yang menerima peringatan daripada Allah, bersihkan diri dia untuk taat kepada Allah. Kemudian Allah sallallahu alaihi Muhammad, dia buat amal-amal yang soleh, dia sebut nama Allah dengan lisan dan juga hati, dia salat, fasalla, kata Allah, salat sembahyang dalam keadaan yang khusyuk. Tapi kata Allah, bal tu'thirunal hayatad dunya. Ni kita dengar Imam Majah. Nah, tapi kebanyakan daripada mereka, daripada kamu, kata Allah Subhanahu wa taala, bal tu'thirunal hayatad dunya, bahkan kamu utamakan kehidupan dunia. Kita akan lebih utamakan kehidupan dunia lebih daripada apa yang Allah nyatakan dalam Quran tadi. Sedangkan kata Allah, wal akhiratu khairun wa abqa, padahal kehidupan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Inilah kampung kita. Kampung yang bukan kampung atas dunia je, kampung akhirat tu. Kampung atas dunia ni tuan-tuan puan-puan sekalian, nah, ada masa kita balik boleh mai balik. Tapi kalau kampung akhirat kita balik pergi sana, dia tak boleh patah balik mai atas dunia dah. Tu janji Allah Subhanahu wa taala. Nah, menangis-menangislah, sedih-sedihlah, menyesal-menyesallah. Tak ada peluang nak balik mai atas dunia dah. Kampung akhirat kita. Ingatlah kampung akhirat tu, carilah, carilah bekalan untuk selamatkan kita insya-Allah di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah saya bagi laluan dulu kepada sahabat saya Ustaz Firdaus untuk qasidah insya-Allah. Sama-sama aku ustaz noh, boleh sama-sama semua ikut sekali ikut. Insya-Allah, insya-Allah sempat ustaz. Allah lagi kan, insyaAllah kita sikit lagi sebab kita dah menghasili jam 9. Jadi insyaAllah kita malam ini kita memperingati, ya, mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi keberkatan, Allah Ta'ala bagi kita rahmat di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi terima kasih kepada semua yang hadir. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi kelapangan dalam kesihatan berusat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi semua yang hadir untuk diampunkan segala dosa, bawa ahli keluarga, anak-anak, ahli keluarga lain untuk kita apa ya? Untuk kita dapatkan perhatian daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayo, mudah-mudahan banyak lagi kisah yang perlu kita telusuri. Allah Ta'ala bunyikan kisah ini tuan-tuan. Semua orang tahu Isra Mi'raj, tapi kata guru kami, apa yang kita nak hayati? Kita tak masuk lagi bab solat, kita tak masuk lagi bagaimana satu kisah.
Allah Ta'ala menceritakan kepada Nabi SAW beberapa gambaran syurga, neraka dan juga beberapa persinggahan bertemu dengan orang-orang yang soleh. Ada baik yang Allah Ta'ala bagi dia bercakap, sepatutnya tidak lain boleh bercakap. Itu juga antara kisah yang menarik di dalam Isra' dan juga Mi'raj. Dan juga dalam persinggahan Nabi nak naik ke langit, Allah Ta'ala bawakan kisah solat, tuan-tuan. Saya mengambil perhatian kepada apa yang diajarkan oleh guru kami. Bila mana Nabi sampai ke satu tempat, kan, Jibril menyuruh kepada Nabi untuk solat. Bila Nabi dah selesai solat, lalu Jibril bertanyakan kepada Nabi SAW, tahukah engkau di mana engkau solat itu tadi? Inilah tempat para Nabi yang dahulu. Inilah tempat Nabi Musa berteduh dahulu. Inilah tempat Nabi Isa berada dahulu. Jadi tuan-tuan, ada yang menarik lagi tuan-tuan, apa dia? Di mana Nabi solat di satu kota, namanya Madinah. Bila Nabi selesai solat, juga soalan yang sama. Ketika mana Nabi menunaikan solat, tuan-tuan, ulama memperatkan dalam satu ulasan yang menarik. Nabi solat dengan senang hati. Tuan-tuan, ayo tanya kepada diri kita, ahli keluarga kita, kita solat dengan senang hati ataupun tidak? Ada orang solat kerana terpaksa, tuan-tuan. Ada orang solat kerana ingin hanya melepaskan batuk di tanggung. Jadi tuan-tuan, apa yang menarik perhatian bila Nabi sampai satu tempat, Jibril kata, solatlah di sini. Lalu Nabi solat dengan senang hati. Itu ayat yang digunakan dalam satu kitab yang menceritakan tentang Isra Mi'raj. Jadi tuan-tuan, bila akhir Nabi solat, Nabi diterangkan oleh Jibril, inilah tempat engkau akan disemadikan. Inilah tempat yang akan menjadi satu kota yang besar gah di dalam agama Islam. Jadi tuan-tuan, itulah namanya Madinah. Ayo sama-sama kita ingati nama ini tuan-tuan. Mudah-mudahan nama yang disebut menjadi ingatan di bibir dan getar di hati untuk kita terus berselawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayo perbanyakkan ingat Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana nama yang banyak diingat, nama yang banyak dikasih, nama yang banyak dirindu, kita akan bangkit bersamanya. Anda nak bangkit bersama siapa? Anda nak bangkit bersama siapa? Bangkitlah bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mahabbah Rasulullah Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi.
kasih Ustaz. Ha, sikit lah. Ada lagi ya? Habis ya? Pak Malang kata ada banyak ke sini. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik tuan-tuan muslimin muslimat, mukminin mukminat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya banyak kisah-kisah yang diceritakan dalam kitab dan juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sepanjang perjalanan Nabi Isra dan juga Mi'raj baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, macam tadilah kata Ustaz Firdaus sampai itu tempat Nabi solat. Padahal Nabi belum terima solat lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jibril belum ajak lagi solat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Maka kita pun kena duk fikir Nabi solat bagaimana? Bagaimana rupa solat Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kan kita duk fikir benda-benda macam tu. Kan jangan fikir banyak sangat tak kita lena. Kan? Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan muslimin muslimat, mukminin mukminat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu kalau nak kita nak baca semua tuan-tuan memang takkan habis malam ni kisah ni. Nah, Isra' tu saja pun kita takkan habis. Apatah lagi Mi'raj daripada Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam terima salat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, langit demi langit Nabi sallallahu alaihi wasallam tempuh. Jumpa dengan setiap Nabi. Nabi Adam alaihi salam, Nabi Isa, Yahya, Nabi Yusuf, Nabi Idris, Nabi Harun, Nabi Musa, Nabi Ibrahim. Jumpa dengan para-para Nabi ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tetapi di antara ramai-ramai Nabi ini, antaranya Nabi berdialog dengan Nabi Musa alaihi salam. Nah, kita tengok Allahumma salli ala Muhammad, Nabi Musa sedang menangis pada waktu tu. Nabi tanya kepada Nabi Musa alaihi salam, kenapa kamu menangis? Jawab Nabi Musa alaihi salam, abki, aku menangis. Li'anna ghulaman bu'isa ba'di. Aku menangis, kata Nabi Musa, kerana anak muda selepas, anak muda yang diutuskan selepas aku, yadkhulul jannata min ummatihi. Umatnya yang masuk ke dalam syurga aksaru mimman, lebih ramai daripada umat aku yang masuk ke dalam syurga. Sebab tu Nabi Musa sedih, Nabi Musa menangis. Sebab walaupun umat Nabi Musa ni ramai dah masuk syurga, tapi ada lagi umat Nabi yang lebih ramai masuk syurga, iaitu lah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kitalah umat Nabi tu. Mudah-mudahan insya-Allah ada tempat kita dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan insya-Allah amin. Kan semua kita nak nikmat, semua kita nak syurga Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Sebab tu dalam peristiwa ni hadiah terbesar yang Allah kurniakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tak lain tak bukan solat je. Yang lain tu ibrah, ibrah yang Allah tunjuk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, pengajaran kita boleh ambil. Orang yang entak kepala, orang yang gunting lidah dia, kan? Tu pengajaran-pengajaran kita boleh ambil jadi peringatan. Tapi benda yang besar dalam peristiwa Isra' Mi'raj ni adalah solat. Solat. Sebab solat ni bagaimana Nabi sebut tadi, tiang agama kita. Dan solat ni kata Nabi, awal-awal amalan yang akan di soal, ditanya di akhirat nanti. Akhirat nanti, sebelum Allah tanya amalan-amalan lain, solat dulu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Daripada 50 waktu Allah bagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, turun jumpa Nabi Musa. Nabi Musa kata, wahai Muhammad, irji' ila rabbik. Baliklah kepada Tuhan kamu. Kembalilah kepada Tuhan kamu. Mintalah keringanan daripada Tuhan kamu. Umat kamu tak mampu untuk melakukannya. Patah balik Nabi SAW. Minta Allah kurang. Sekali Nabi naik dalam hadis sahih cerita kepada kita, Allah kurang 5. Sekali naik, kurang 5. Sekali naik, kurang 5. Macam mana tak naik banyak kali? Jumpa Nabi Musa, dia nasihat. Wahai Muhammad, baliklah kepada Tuhan kamu. Sehingga tinggal 5 ni tuan-tuan. 5 yang kita buat hari ini ni. Tinggal 5 ni pun, Nabi Musa masih katakan benda yang sama. Irji' ila rabbik,
baliklah kepada Tuhan kamu, mintalah keringanan. Umat kamu tak mampu untuk melaksanakan. Tuan-tuan, Nabi setakat tu lah. Itu kadang-kadang geng malas bayang, dia kata silap Nabi tak naik. Kan geng malas bayang, silap Nabi tak naik. Kalau Nabi naik, dia kata tak payah bayang lah kita. Geng malas bayang, padahal salat tu lah membezakan kita orang Islam dengan orang bukan Islam. Hak tinggal lima ni pun pahalanya tetap sama dengan Allah bagi yang di awal tadi, 50 tu. Pahalanya Allah tak tolak. Pahala sama aja. Itu special umat Nabi SAW. Tapi betul tuan-tuan, Nabi Musa kata umat kamu tak mampu walaupun 5 ni. Betul tak? Betul. Di antara 5 salat ni, yang paling berat ada 2. Dan 2 salat ni lah membezakan mukmin dan munafik. Iaitulah yang pertamanya salat yang paling sikit, salat fardu yang paling sikit, salat subuh 2 rakaat paling sikit. Dah paling sikit ustaz. Pasal apa kita rasa berat nak buat? Ha. Sikit je 2, tapi pasal apa berat nak buat? Pasal sayang nak tinggal tempat tidur. Sayang nak tinggal tidur kita. Kan? Lah subuh lewat 6:20 berapa ustaz bidah? 23:25. Nak lewat tuan-tuan. Lewat pun bangkit lambat juga. Kan? 6 suku baru bangkit, subuh 6:25. Dia tak bangkit awal juga. Kan? Subuh. Pasal apa payah? Sebab sayang tidur. 5 minit. 5 minit pun tak apa. Tidur dulu. Sayang tidur. Nah? Satu lagi. Salat Isyak. Ada orang dia boleh lepak lepas maghrib. Lepas Isyak. Dia lepak sampai 1 pagi. Baru balik rumah. Langkah-langkah masuk rumah ni. Dan-dan rasa nak lena. Dan-dan rasa nak tidur. Tadi dia boleh melepak 4 jam dengan member dia. Tak apa. Balik-balik rumah, dandam ngantuk. Kan? Mayanglah dulu. Tak boleh dah. Tak boleh dah. Ngantuk lah. Tak mayang Isyak. Pasal apa? Kalut nak tidur. Tadi sayang tidur. Hak ni kalut nak tidur. Allah uji 2 salat ni kepada kita dengan sebab tidur eh. Dengan sebab tidur je. Nah, sayang nak tinggal tempat tidur, sayang nak tinggal tidur dengan kalut nak tidur. Pasal tidur je kita tak solat. Tuan-tuan, ish rasa macam mana ni kita ni? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, solat ni satu benda yang sangat utama yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jagalah solat ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita solat sehari semalam tak banyak ibu-ibu ayah-ayah sekalian, 17 rakaat je. Nah, kita solat 17 rakaat, kita akan sujud 34 kali sujud. Kita akan baca tasbih 153 kali. Cuma kita tak kira je. Tapi orang yang solat ni dia akan tasbih, dia akan puji Allah Subhanahu wa taala. Dia akan baca Fatihah, dia akan baca ayat-ayat dalam Quran, dia akan baca selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu hari ini kita duk cerita Isra' Mi'raj ni lama dah ustaz. Kan kita fokus benda utamanya solat. Kalau sebelum ni kita dah solat hujung-hujung waktu, lah ni kita kena ubah dah. Solatlah di awal waktu. Nah, selalu duk solat Zuhur sekali dengan Asar. Ambil ayat sembahyang sembahyang Zuhur, simpan sekali dengan Asar sebab hujung waktu dah Zuhur tu. Kali ni kena ubah dah tuan-tuan, puan-puan sekalian. Nah, kita hak orang lelaki ni pula rasa beratlah nak solat waktu, kena paksa diri main masjid surau lah. Itu jajara dia. Sebab di masjid surau tu imam ni payah nak solat hujung waktu. Ha, tak tahulah pula kalau tadi Ustaz Bida nak Tok Bilal tanya ustaz tak sembahyang imam maghrib, nanti kat Isyak kita sembahyang. Kalau buat macam tu tuan-tuan, kali terakhir jadi imam. Lepas ni tak ada dah. Tak pernah buat kan. Ha. Tu imam di surau masjid dia pun sembahyang waktu punya. Tapi jangan terlampau baik sangat, tak usah waktu sembahyang lah. Kan? Semangat dia kata, semangat ustaz, ustaz solat awal. Solat awal waktu, bukan tak masuk waktu, kena faham. Ha, 2 benda yang berbeza tu. Kan? Satu, nah, kita cuba solat awal waktu insyaAllah. Ni nak main Ramadan ni. Main Ramadan ni antara waktu yang orang paling jaga waktu apa? Waktu apa? Waktu solat apa? Terawih ke? Bukan kot. Waktu maghrib lah. Waktu maghrib. Sebab apa maghrib? Sebab nak buka pun. Ha. Jadi dia tanya kan, masuk je maghrib.
So ayat maghrib. Waktu maghrib Ramadan tu dia hafal setiap hari. Tiap-tiap hari dia tahu, turun seminit pun dia tahu. Ha, lah cuba tanya enggak? Tak tahu tak lah. Ha. Subuh tu kalau boleh ke 7 tak apa. Lah nak 25, entah Ramadan ke 7 pun tak apa. Ha, sebab tu subuh kalau boleh tak mau dengar azan. Buat-buat tak dengar kan, tambah-tambah makin lambat. Tingkap pun tak buka. Kan? Makan tingkap tak buka, kelam nampak. Lampu tak buka. Konon-kononnya belum subuh. Dia bukan kira gelap. Kan? Dia bukan kira gelap tu kira boleh makan dah. Ha, kan maghrib orang cukup jaga Ramadan ni. Tok Bilal tak azan pun dia marah. Tok Bilal duk buat menatang apa tak azan ni. Masuk waktu dah ni. Ha, dia marah. Bulan ni Tok Bilal dia marah kat dia. Gimana dia ni tak main-main? Ha, kan? Ha, dia berbeza dengan Ramadan. Ha, kan? Tak apalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kan kurang-kurang dia jaga juga waktu solat dia. Nah, jadi yang pertama cuba jaga solat kita di awal waktu. Yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cukupkan solat. Ada orang sampai lah tak cukup solat. 5 waktu, 17 rakaat tadi ni. Dia ikut dan ni, bukan ikut waktu semayang, ikut dan, ikut dia rajin. Dia rasa nak semayang maghrib, dia semayang. Zuhur tak semayang, asar tak semayang, subuh lagi ya. Cuba cukupkan solat ni. Nah, 5 waktu, 17 rakaat ni. Sebab kata Imam Ghazali, solat fardu yang kita buat ni modal dalam perniagaan kita aja. Nah, kalau modal pun tak lepas, jangan cakap pasal untung lagi. Solat sunat tu untung dalam perniagaan kita. Nah, jadi jagalah solat kita baik-baik. Okey? Usaha untuk cukupkan solat. Yang ketiga, sempena bulan Isra' Mi'raj ni. Yang ketiganya, tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah, perbaikilah solat kita. Kualiti solat kita, kesempurnaan solat kita. Jangan tengok ustaz muda-muda mai duk mengajar, tengok ustaz pidah mai buka kitab bab sembahyang. Allah ustaz baru nak cerita bab sembahyang. Saya dulu sembahyang lagi lama pada ustaz. Saya sembahyang dulu pada ustaz lagi. Ah, kemas bunyi. Memang dia sembahyang dulu lagi. Dia umur 55 dah. Ustaz memang mengajar umur 25, memang dia sembahyang dulu lagi, tapi tak salah mai duduk dalam majlis ilmu ngaji bab solat. Kadang orang dalam bab takbiratul ihram pun tak betul lagi. Main-main tuan-tuan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak sah semayang dia. Sebab apa tak sah? Sebab dia tak bunyi Allah. Ah, tak bunyi. Tak sah takbiratul ihram. Takbir intiqalat boleh gagah lagi. Takbiratul ihram ni rukun dalam solat. Nah, bagi betul. Ada orang takbir bunyi satu je, Allah Akbar tak bunyi. Pun tak sah solat dia. Sebab takbir kena ada dua kalimah. Allahu Akbar. Dua kalimah ni wajib kena ada. Kalau sebut Allah saja tu bukan namanya takbir. Lafzul jalalah Allah tu. Tiga, ada orang takbir sebut Allahu Akbar. Wakbar. Tambah waw tengah-tengah dia. Pun tak sah takbiratul ihram. Yang keempat, orang takbir tambah ba. Lepas ba tu tambah alif. Ba alif ra, Allahu Akbar. Pun tak sah mengubah makna. Baru duduk kat situ, baru duduk kat takbiratul ihram. Nah, yang betul kita sebut Allahu Akbar, Allahul Akbar. Dua ni. Tapi kita tak sebut satu lagi yang selalu sebut Allahu Akbar. Baru kat situ. Kita ada anak-anak perempuan, kita ada isteri kita. Isteri kita solat, anak kita solat, depa sujud. Sujud atas telekung, sah ke tak sah sembahyang? Kita ayah, kita suami ni sujud atas telekung. Bila kita turun ibu-ibu, telekung turun dulu, kita pun sujud atas telekung. Sah ke tak sah solat kita? Kita kena tahu yang tu. Nah, jawapannya tak sah. Tangan atas telekung tak apa. Bukan dahi atas telekung. Kalau dahi atas telekung, tak sah solat kita. Nampak? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Benda-benda yang rukun ni kena jagalah. Benda-benda yang boleh menyebabkan solat tak sah kena jaga. Orang kata salam pertama tu rukun. Salam pertama, assalamualaikum warahmatullahi. Salam tu rukun. Kat mana rukun? Kat mana yang wajib?
Nah, salam tu ustaz satu kalimah tu. Tak. Yang wajib, yang rukun adalah pada kalimah assalamualaikum. Itulah yang wajib, itulah yang rukun. Warahmatullah tu sunat. Assalamualaikum wajib. Warahmatullah sunat. Jadi yang wajib tu kena jaga bagi betul. Jangan sebut salam, salam, salam. As tak ada. Di mana as ibu-ibu? Tak tahu, dia tak main malam ni ustaz. Dia tak main malam ni, pergi mana tak tahu. Ha, loyak buruk lah. Ha, dia kata tukar baru dah ustaz dulu, memang buruk lah baru dah. Ha, nah. Assalamualaikum, sebut assalamualaikum. Kena as tu bagi sebut. Yang kedua, jangan sebut asala, asala, asala. Melayu punya nak main. Assalamualaikum, assalamualaikum pun tak kena. Ha, kan? Ha. Dan jangan bagi salam macam pi rumah orang. Oh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kalau buat macam tu, hak sebelah boleh pusing tengok kita. Ui, lain macam. Ha, jangan buat macam tu. Pi rumah orang boleh gagah gila walaupun tak betul. Dalam solat tak ada. Ha? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum rukun dalam solat, warahmatullah sunat. Hak wajib kena jaga bagi elok. Assalamualaikum. Panjang tak apa. Sebab dia asal pun panjang dah. Dua harakat kita lebih panjang tak batal. Assalamualaikum tak batal. Sebab dia asal pun dah panjang dah. Dua harakat. Jadi itulah ilmu dalam solat untuk kesempurnaan solat kita insya-Allah. Jadi tuan-tuan, muslimin muslimat, mukminin mukminat dirahmati Allah. Cari jam dalam ni tak ada. Ha? Betul. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jam mematilah. Ha. Nak berhenti jam tak ada, tak perasan tengok jam 9.20 lah tuan-tuan. Lain ni makan bos tak kambing lah. InsyaAllah tuan-tuan, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi, saya rasa sekadar tu perkongsian ilmu pada malam ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, secara kesimpulannya, Allah subhanahu wa ta'ala hiburkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah Allah uji Nabi. Sedihan Amul Husni, tahun duka cita, sedih. Allah bawa Nabi bersiar-siar. Allah hadiah pula Nabi ni dengan solat. Ibrah tu kita ambil asalnya tuan-tuan. No, bila isteri kita sedih, bawa jalan pakai angin. Nah, tu pun tak berjalan juga, beli hadiah bagi. Ha, senyum melirik. Ha, kan? Ibrah tu kita ambil dah asalnya. Kan? Ha, Allah bawa Nabi bersiar-siar. Allah bagi solat kat Nabi sebagai hadiah. Nah, jadi kita jagalah solat ni baik-baik, sebab solat ni satu ibadah yang akan dihisap paling awal di akhirat Allah Subhanahu wa taala. No. Usahalah untuk memperbaiki solat kita supaya solat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah akan mudahkan urusan kita dunia dan akhirat Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekadar itu saya minta ampun, minta maaf banyak-banyak andai ada terkasar bahasa, tertinggi suara, terlajak masa. Insya-Allah banyak umur kita jumpa lagi di lain waktu dan masa. Yang baik terbaik daripada Allah Subhanahu wa taala, lemah kurang kelemahan saya sendiri, walaupun hakikat yang sebenarnya semua itu datang dan berlaku dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kata Ustaz Fidaus, lepas ni ada jamuan, lepas ni ada makan. Lepas ni kita pergi makan untuk rohani, lepas ni kita makan untuk jasmani insya-Allah. Ha, jadi jangan ke mana-mana. Wallahu taala a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل واهدنا الصراط المستقيم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعلنا من أهل العبادة ولا تجعلنا من أهل المعصية. اللهم اجعل من أهل الشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم والسلام.